Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT telah menubuhkan Majlis Ekonomi Kitaran Nasional NCEC bagi sisa Pepejal. Menurut Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Ngah Kor Ming, ia bagi mempercepatkan agenda peralihan pengurusan sisa Pepejal daripada ekonomi linear kepada ekonomi kitaran secara holistik. Amalan ekonomi linear ini telah pun didapati tidak mampan lagi. Dan dia menjejaskan alam sekitar dan daya tahan ekonomi negara dalam jangka masa panjang. Dalam hal ini, terdapat keperluan untuk beralih kepada ekonomi kitaran. We have to shift from economy linear to circular economy. Okay? Yang lebih mampan dan serari dengan rancangan Malaysia ke-12 di bawah agenda pemacu perubahan 8. Iaitu menerima guna ekonomi kitaran. Beliau berkata demikian pada sidang media penubuhan NCEC di Putrajaya. Tambah beliau, antara fokus NCEC termasuklah membincangkan perkara berkaitan dasar perundangan strategi dan pelan tindakan yang berkaitan. NCEC telah diluluskan oleh mesyuarat Jemaah Menteri pada 23 Ogos lalu sebagai platform nasional yang menggunakan pendekatan keseluruhan negara.